Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Mahdi Abdullah, Produk Konsultan Syarikat Win Impact Network Sdn Bhd. Hari ini saya bersama dengan Puan Fatimah, Kak Zainab dan juga Puan Umi, daripada Batu Pak Johor dalam misi kemanusiaan Win. Hari ini kita nak dengar satu testimoni oleh Kak Zainab. Betul Kak Zainab Kak Fatimah. Yang di mana hari ini untuk pengetahuan anda semua, Kak Fatimah diperkenalkan oleh Kak Zainab daripada Batu Pak. Jadi hari ini kita nak dengar sedikit perkongsian tentang testimoni setelah Kak Fatimah menggunakan ataupun mengambil MD7 Antidote. Okay, silakan Kak Fatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada Batu Pahat. Saya Kak Fatimah binti Asif. Dulu saya ada mengidap sakit ulcer perut. Lepas tu ada batu karang. Jadi sebelum saya buat CT scan, macam dia batuk, ada keluar darah. Lepas tu saya rasa seput dah 2 minggu. Jadi apabila dapat antidot ni, saya minum baru 1 jam, seputnya pun reda. Sampai ke sekarang saya teruslah mengamalkan antidot ini. Dan yang keduanya, bila saya naik tangga, tahu je, tapi ni hari bila sampai sini, saya naik sampai ke atas, rasa macam lengung pun tak ada. Alhamdulillah. Yang dulu saya ada ulcer pun saya tak boleh makan nasi, tapi sekarang dah boleh makan nasi. Terima kasih banyak. Dah boleh berjalan dah sampai ke sini. Dulu berjalan memang harapkan orang ambil baru dapat pergi masjid. Kalau tidak, sekarang pergi masjid pun dah boleh jalan kaki. Alhamdulillah. Okey. Jadi